Raya, Raya, Raya. Tahu lagu apa tajuk dia? Raya. Sudah tiba lagi. Tengok video kat TikTok. Marilah merayai. Oh, Aidilfitri. Lama dah tak meraya sama-sama. Rindu rasanya. Rindu pada semua. Ini boleh gila ni, weh. Betul. Raya, Raya. Rancak gelak bersama layan berdayang tengah trending. Ooh, hashtag Raya Challenge with friends and family. Jom berdeka-deka gembira. Lama dah tak beraya sama-sama. Rindu rasanya, rindu pada semua. Jangan lupa saksikan Rancak Raya TikTok. Izzy Islam ada tau. Raya, Raya, Raya. Jangan lupa duit raya. Kena guna lagu ni. Barulah FYP.